Tadi saya tengah sebelum datang ni saya tengah check Facebook. Jadi bila check Facebook ada video Ustaz Azhar Idris. Tonton tahulah saya sebelum ni saya pernah sebut beberapa perkara yang saya kritik dan sebagainya. Itu cerita sebelum ni lah. Cuma dalam video tu Ustaz Azhar Idris dia membetulkan uh, ucapan yang selalu orang ucap, selalu masyarakat ucap bila menghadiri perkahwinan kan bila melawat orang kahwin apa semua orang akan ucap Semoga berbahagia ke anak cucu. Kan? Eh, biasa orang kita akan ucap begitu. Semoga berbahagia ke anak cucu. Baik. Eh. Dalam video tu, dia sebut uh, ucapan begitu tak boleh ucap. Tak bagus untuk diucap. Tetapi yang lebih baik untuk diucap adalah uh, ucapan tu tak boleh sebab Nabi larang. Bil baqa wal banim. Nabi larang. Cuma yang Nabi SAW suruh ucap adalah Barakallahu lakuma wa baraka alaikum wa jamaa'a bainakuma fi khair dia sebut begitulah dan ada larangan nabi sallallahu alaihi wasallam okey ada larangan dalam hadis yang diriwayatkan oleh an-nasai dan juga imam ahmad di mana uqail bin abi talib radhiyallahu anhu ketika dia mendengar orang mengucap ucapan perkahwinan birrafa wal birrafa wal banin bukan bil baqa' lah sedikit kesilapan sebutan bil rafa' wal banin. Rafa' ni perkahwinan, penyatuan. Sebab tu uh, idza nakaha apabila seseorang berkahwin dalam bahasa lain Arab sebut idza rafa'a ah", apabila seseorang berkahwin. Jadi ucapan yang famous Arab jahiliah selalu sebut bil rafa' wal banin. Perkahwinan ataupun penyatuan yang uh, berterusan sehingga ada anak-anak. Apabila Uqail bin Abu Talib mendengar ucapan ini, dia kata jangan ucap begitu. Nabi larang ucap begitu. Tetapi yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah hendaklah kamu mengucapkan barakallahu lakum wa baraka wa jamaa'a alaikum fi wa jama fi khair. Allah uh, memberi barakah kepada kamu dalam sebahagian riwayat barakallahu lak. Allah memberi barakah kepada engkau dan juga mengumpulkan kamu berdua di atas kebaikan. Baik. Para ulama berbeza pandangan. Apa maksud larangan Nabi itu? Kenapa Nabi larang? Sebahagian ulama berpandangan larangan Nabi itu adalah sebab ucapan itu khusus banin supaya Allah bagi banyak anak lelaki. Kerana Arab jahiliah mereka percaya yang anak perempuan ni tanda tak baik. Jadi mereka mendoakan semoga penyatuan ini memberikan kamu banyak anak-anak lelaki. -anak itu satu tafsiran lah. Itu satu tafsiran. Tafsiran yang kedua, Sebahagian lagi ulama berpandangan nabi tak suka ucapan tu sebab ucapan tu tak sebut nama Allah. Birrafaq walbanin. Semoga penyatuan ini bersatu dengan anak-anak dengan dapat anak-anak nanti tanpa menyebut nama Allah. Mudah-mudahan berkekalan sampai anak cucu. Sebahagiannya maksudnya begitulah. Mereka kata nabi tak suka sebab ucapan tu tak menyebut nama Allah, tak doa. Sekadar ucapan birrafaq. Semoga dengan penyatuan ini semoga begitulah kiranya tanpa menyebut nama Allah Subhanahu wa taala tanpa berdoa kepada Allah. Jadi sebagai ulama kata nabi tak suka sebab tu. Sebahagian ulama lagi mereka menyebutkan yang nabi tak suka ucapan ni disebabkan di sebalik ucapan ini adalah sama dengan perbuatan jahiliyah. Orang jahiliyah sebut dengan ucapan tu bil rafa wal banin. Jadi ubah ucapan tu supaya nabi ajar ucapan baru dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi, ulama' ada beza pandangan lah. Ada perbezaan pandangan. Cuma sebahagian besar ulama' berpandangan bahawa uh, adat jahiliyah ni Nabi tak bantah kerana semata-mata adat jahiliyah lah. Dia ada sebab lain di sebalik itu. Bukan kerana adat jahiliyah. Jadi, ada dua sebab lah di sini. Satu, mengikut budaya Arab, mereka tak suka anak perempuan. Jadi, mereka akan doa sebut anak lelaki ni seolah-olah memberi isyarat yang hang tak ada anak perempuan lah. Mudah-mudahan anda dapat banyak anak dan lelaki. Itu satu. Dan yang kedua, kerana ucapan ini doa yang tak sempurna. Tak sebut nama Allah pun. Birrafa' wal banin. Penyatuan yang berkekalan sampai ada anak cucu. Tak ada sebut nama Allah. Tak ada doa pun. Jadi Nabi tak bagi. Kata Uqail, jangan ucap ucapan tu. Tetapi ucaplah sebagaimana yang Nabi ajar. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mudah-mudahan Allah bagi barakat kepada engkau Dan juga uh, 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 urusan yang engkau lakukan ini Perkahwinan ini Dan Allah menghimpunkan kamu berdua di atas kebaikan Baik Dia beginilah Senangnya kan Bila datang sunnah Nabi SAW ni Dalam situasi yang ada ucapan daripada Nabi SAW Senang cerita ikut sunnah lah. Itu yang kita sentiasa beritahu ke orang Kalau ada ucapan daripada sunnah Nabi SAW Ikut sunnah Katakanlah ambil tafsiran tu lah. Tafsiran sebahagian ulama. Kenapa Nabi tak suka? Sebab kamu nak doa, sebutlah nama Allah. Sebutlah nama Allah. Doa yang tak disebut nama Allah ni, doa yang tak tak tepat, tak sempurna. Kan? Dan memang budaya kita pun begitu. Orang banyak orang ucap. Mereka akan ucapkan, semoga berbahagia ke anak cucu, semoga berbahagia ke anak cucu, apa semua ni, tanpa menyebut nama Allah. Baik. Yang saya nak tekankan ni, saya tengok video tu, saya rasa baguslah. Video tu menganjurkan supaya Uh, orang menghidupkan budaya yang lebih baik iaitu budaya yang lebih bertepatan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu saya buka komen. Bila saya buka komen? Satu komen kata merepek lagi merapu. Satu komen lagi kata merapu teruk. Ada komen kata inilah bila dah terlalu disanjung, dihormati, maka naiklah riak, mulalah bercakap pelik-pelik. Ada yang kata Ustaz ni dah merepek yang bukan-bukan. Itu tak boleh. Ini tak boleh. Kawin empat aja boleh. Ada yang kata jangan terang separuh Ustaz. Penuhlah sebab buat apa Nabi marah? Apa keburukannya? Jelaskan supaya orang tak salah faham. Betulkah Nabi marah? Memandai-mandai je. apa lagi? Sampah. Macam-macamlah soalan uh, ucap komen-komen. Saya nak tekankan ni kan. Betapa okeylah. Orang boleh berbeza pandangan lah. Katakan orang nak ambil pandangan kedua yang kata apa? Uh, ucapan tu kerana depa tak suka anak perempuan, depa suka anak lelaki saja. Ataupun nak ambil perempuan yang uh, ambil ambil pandangan yang kata tak kena sebut dengan nama Allah, doa sebut nama Allah. Tapi tengok banyak-banyak komen ni, betapa beraninya orang di atas kejahilan, Tanpa ilmu, dia tak tahu apa-apa pun, tapi mulut tu dia sedap nak kritik je. Bodoh, memandai-mandai, salah. Sedangkan alangkah baiknya kalau orang ni dia tanam satu sikap stop, kaji dulu. Check dulu, tak kisahlah siapa yang cakap pun. Betul ke yang dia cakap ni? Betul ke larangan-larangan uh, Nabi Nabi larang tu? Betul ke maksud larangan Nabi tu begitu? Baca dulu, sepatutnya baca. Betul ke tidak? Okeylah kalau dah baca akhirnya dia memilih pandangan yang bukan larangan nabi ni pasal pasal orang tak suka anak perempuan. Baca dulu. Ini menjadi tanggungjawab orang, siapa-siapalah kita ke orang lain, setiap apa yang kita dengar ni sebelum kita kritik, baca dulu, pastikan, pastikan. Terutamanya apabila orang tu sebagai ganti kepada apa yang dia kritik tu dia mengajar orang untuk mengikut sunnah. Ikutlah. Tak kira lah siapa pun orang tu. Bila orang ajar ikut sunnah, ikutlah. Dan satu lagi benda penting yang saya nak tekankan, saya nak kongsi bersama. Kalau kita tak tahu, paling baik duduk diam. Kalau kita tak tahu, dan kita malas nak mengaji, duduk dan diam. Itu yang lebih baik. Ramai orang ni, dia ada penyakit syahwat nak bercakap, ataupun syahwat nak menulis. Dia tak boleh nampak yang tak kena dengan kepala otak dia. Dia mesti nak cakap. Dia mesti nak tulis. Sebab kalau dia bodoh sahaja, orang tak tahu. Simpan je. Tapi bila bodoh, membawa kepada mengkritik sunnah Nabi SAW, bodoh dan sombong. Kan senang je. Tak tahu, diam lah. Ramai orang ini, ini sikap yang kita kena berhati-hati dan kita kena nasihatkan orang berhati-hati. Kalau tak tahu, rajin baca sampai tahu. Lepas itu bagi pandangan. Kalau tak tahu, malah duduk dan diam. Kerana di atas kejahilan itu, kadang-kadang kita ucapkan ucapan-ucapan yang kita sangka kita kritik orang. Kita sangka kita kritik orang. Tapi boleh jadi kita bukan kritik orang tu. Kita kritik Nabi. Kita kritik Nabi SAW. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam tak bagi ucap ucapan tu kerana ucapan itu tersebar di kalangan jahiliah. Katakanlah kerana ucapan itu tak ada disebut nama Allah Subhanahu wa taala. Yang kamu duk ulang-ulang bir rafa bir rafa bir rafa wal banin, penyatuan yang dikurniakan anak-anak tak sebut nama Allah Subhanahu wa taala. Semoga itu, semoga ini. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan sahabat bukan sebut yang lebih baik, doa, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu cara dia. Dan tak wajarlah kita bila kita dengar je kita kritik. Kita dengar kita kritik. Jadi uh, satu benda yang kita kena insafi kadang-kadang bila dengar sesuatu perkara kena duduk fikir dahulu. Sebab kadang-kadang dalam kebanyakan perkara dalam hidup kita kita nampak benda tu macam cantik tapi bukan itu yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ataupun kadang-kadang kita nampak benda tu macam cantik yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam lain daripada tu. Lain daripada apa yang kita nampak cantik tu. Dan jangan gunakan akal kita, otak kita untuk membantah sesuatu yang kita tak tahu. Pasal apa tak boleh nampak macam elok aje. Jangan buat macam tu. Bukan pasal elok kata tak elok. Kalau Nabi sallallahu Nabi Uh, ...Sallallahu Alaihi Wasallam larang... ...maksudnya benda tak boleh buat dah. Kan banyak orang akan bagi alasan yang sama. Apabila ditekankan untuk mengikut sunnah... ...ada sahaja alasan dia. Kenapa tak boleh buat? Benda ni kan elok. Nampak macam cantik. Kalau ada tuntutan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam... ...itulah yang paling utama. Itulah yang paling layak untuk diikut. Dalam apa sahaja hal. Dalam apa sahaja situasi. Ada sunnah ikut sunnah. Kalau nabi tak larang, tak ada dalil yang menunjukkan larangan, tidaklah menambah ibadat-ibadat yang baru. Okey, terpulanglah. Tetapi kalau ada larangan, yang lebih baik sepatutnya tinggalkan kembali mengikut apa yang diajarkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan tentang cantik apa yang kita nampak cantik. Meskipun cantik, meskipun ramai orang buat tetapi yang sepatutnya dijadikan sandaran kita adalah nabi buat macam mana dalam situasi itu. Dalam situasi itu nabi buat macam mana? Itu yang lebih utama untuk diikuti. Samalah dalam kebanyakan hal. Dalam ibadat, dalam zikir kita, dalam ucapan-ucapan uh, seharian kita, tengok macam mana nabi sallallahu alaihi wasallam buat dan amalkan. Itu yang lebih baik. Kadang-kadang nampak Contoh lah, contoh yang mungkin menjadi kebiasaan orang juga. Kalau kita mendengar tentang musibah, tentang musibah yang melanda umat Islam, musibah yang melanda negara-negara Islam dan sebagainya, orang kebiasaannya dia akan uh, buat majlis solat hajat sebagai contoh. Ada musibah berlaku, buat solat hajat. Apabila umat Islam ditindas, umat Islam ditindas, okay? di zaman Nabi SAW, ada banyak situasi yang umat Islam diperangi, ada orang yang dibunuh, ada utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dihantar utusan tu dibunuh. Ada orang yang mengkhianati perjanjian dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang yang terperangkap di dalam di dalam kawasan ataupun di dalam perkampungan yang orang kafir menzalimi mereka. Semua situasi ni, apa yang Nabi buat? Kalau situasi runsing, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan doa kunut. Nabi akan doa qunut. Setiap fardu solat daripada subuh sampai isyak Nabi akan baca qunut. Kalau ada orang Islam yang dizalimi, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan doakan supaya Allah tolong orang yang dizalimi. Kalau ada orang yang melakukan kezaliman kepada orang Islam, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan doakan supaya Allah laknat orang yang melakukan kezaliman kepada orang Islam dalam setiap solat fardu. Nabi sallallahu alaihi wasallam buat. Baik. Ini contohlah cukup ke tak cukup sewajarnya sewajarnya dalam bab berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bab berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bab menghimpunkan orang Islam di atas satu doa itu telah memadai sebab itu yang nabi buat tetapi inisiatif sendiri siapa nak berdoa sendiri kepada Allah Subhanahu Wa Taala bersungguh-sungguh dia nak berdoa ini terpulang masing-masing Menyiapkan ketenteraan untuk lawan Ini urusan yang kedua Urusan keduniaan Tetapi Setakat mana kita patut menghimpunkan orang Islam bersama-sama Untuk satu solidariti agama Atas nama agama Ataupun atas nama syariat Kunut Dalam setiap solat fardu Baca kunut Itu dah memadai dah Baik Ini isu agama lah Ini berkaitan dengan agama Baik, apa yang berlaku sebahagian orang Mereka kata Bila kita lihat orang Islam ditindas orang Islam ditekan kita buat majlis majlis nak berhimpun nak menceritakan solidariti bacakan bacakan kisah-kisah ini okey ini tentang menambahkan kefahaman menambahkan kefahaman menambahkan kecintaan nak bagi orang faham ini okey ini okey tapi bab ibadat apa orang selalu buat kadang-kadang orang dia tak amalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kunut dia tak buat tapi dia buat benda lain kita kumpul kita solat hajat beramai-ramai sebagai contoh Solat hajat tu betul lah. Ada. Tapi bila Nabi suruh solat hajat? Nabi SAW suruh solat hajat apabila kamu ada hajat. Kamu ada hajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kamu nak minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kamu ambil wudu. Lepas kamu ambil wudu, kamu solat dua rakaat. Lepas kamu solat dua rakaat, kamu minta hajat kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ataupun kalau kamu ada dua pilihan. Antara dua pilihan, tak tahu nak buat pilihan yang mana satu. Kamu ambil wuduk, kamu solat dua rakaat, kamu doa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah bagi pilihan yang betul, yang tepat, yang sesuai untuk kamu. Ini namanya istikharah. Nabi ajar. Jadi bila Nabi buat, apabila orang ada hajat, apabila orang ada sesuatu istikharah, Nabi pesan buat begini, begini, begini. Tapi apabila keadaan melibatkan kepentingan awam, kepentingan awam, negara diserang, umat Islam ditindas, Nabi tak anjur kuat buat begitu. Nabi anjurkan setiap fardu solat kita baca kunut. Dengan dibacakan oleh imam, diamimkan oleh makmum. Ini sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik kalau kita nak tukar, kita nak tukar. Boleh kita ambil hadis tentang Nabi suruh solat hajat ni kita pi tampai untuk kita buat ramai-ramai. Boleh lah kalau nak buat. Tetapi, balik kepada soalan macam mana Nabi buat dalam situasi itu. Nabi tak buat begitu dalam situasi itu. Dalam situasi itu, petunjuk Nabi SAW tak sama lain. Sebab itulah akhirnya kita kena sentiasa bertanya kepada diri kita. Dalam situasi ini, apa yang Nabi buat? Sallallahu alaihi wasallam. Dalam situasi yang sebegitu. Sebab dalil boleh dibacakan dan boleh ditampalkan di mana-mana sahaja. Tapi nak melihat dalil ni kena melihat secara menyeluruh. Situasi yang macam tu apa yang Nabi buat? Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita sentiasa mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan berbalik kepada isu tadi tu tentang doa ni antara perkara penting dalam kita mengucapkan doa adalah nama Allah lah, sebut kembali kepada Allah. Ha? Macam budaya Arab ad mungkin ada kepercayaan arab yang tak bagus juga tapi di sebalik itu budaya arab ni selain daripada kepercayaan arab yang tak bagus ucapan-ucapan ini tak sebut nama Allah. Nabi datang Nabi ubah ke semua tu. Ah bukan pasal niat kamu. Doa sebut nama Allah. Sebut nama Allah. Bismikallahumma fi amanillah. Ah. Ha? Gufranak tu keampunanmu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada Bomir ataupun sebut nama Allah. Begitu sepatutnya bila kita berdoa. Semoga, semoga ni semua tak payah doa malam. Nak kata semoga, semoga ni semua, letak nama Allah kat situ. Semoga Allah ampunkan kamu. Semoga Allah kurniakan kepada kamu kebahagiaan. Semoga Allah permudahkan urusan kamu. Ini sepatutnya. Duduk semoga, semoga saja tanpa nama Allah ni pergi buang jejok. -je. Sebab itu bukan sunnah Nabi SAW. Jadi doa kena ada nama Allah minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekurang-kurangnya ini satu pengajaran bila saya tengok video tu nak doa orang ni, orang kahwin ni doa semoga Allah bagi barakat kepada kamu. Semoga Allah himpunkan kamu selama-lamanya. Semoga tu. Jangan jangan potong, jangan duk semoga semoga ya. jadi ini satu pengajaran untuk kita ambil sedikit sebanyak sebelum kita mula kelas hari ini. Baik.